Warga Emas Sedunia peringkat negeri Selangor tahun 2023 dan kempen sihat milik Selangor 3.0 pada pagi ini. Sambutan Warga Emas terhadap masyarakat di samping merungkai dan cuba menambah baik isyubah peningkatan tersebut. Kerjasama antara pihak komuniti kesihatan kulit dan pihak hospital dan pihak pengurusan ya perlu dipertingkatkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Menghadap Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj Ibni Almarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj. Menghadap Duli Yang Maha Mulia Tengku Permaisuri Selangor Tengku Permaisuri Hajah Nur Rashidin, ampun tuanku. Patik bagi pihak Kementerian Kesihatan Malaysia ingin merakamkan junjungan kasih di atas keberangkatan duli-duli yang maha mulia tuanku dan seterusnya berkenan merasmikan sambutan Hari Warga Emas Sedunia peringkat Negeri Selangor tahun 2023 dan kempen sihat milik Selangor 3.0. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, beta dengan sukacitanya meresmikan sambutan Hari Warga Emas Sedunia peringkat Negeri Selangor dan kempen sihat milik Selangor 3.0. Sekian, terima kasih. Sebagai tanda menjunjung kasih, dipersilakan Yang Berhormat Timbalan Menteri Kesihatan untuk mempersembahkan cendera kenangan. Majlis menjunjung setinggi-tinggi kasih kerana kesudian tuanku menyempurnakan titah ucapan dan merasmikan sambutan Hari Warga Emas Sedunia peringkat Negeri Selangor dan sihat milik Selangor 3.0 sebentar tadi. Ampun tuanku. Thank you.
Thank you.